Kira semua sama LNG. Mana tu? Ada ni barap. Barap anda ni dah. Barat lepas tu kulla. Barat. Helper, helper. Oh, pura. Siti, helper, helper. Ini barat ni kan? Ini tu puji. Bicara tak? Bicara. Pasal mai bawa single shot. Pas berapa lagi? Nizi hitap kau di sini, negara negara. Ekoran apa hitap kau di sini? Jangan dia kau di bawah tu. Kis nila pas nak tagih per. Belas merau belas. Last round, application fire. Aram si. Pass round. अंधे में लगा तीन पेंच करो। ऐसी बात पर। हेल्प आठ आंटी के। नेक्स्ट दिन।